Assalamualaikum, selamat pagi semua. Apa khabar anda semua pada pagi ini? Semoga anda semua sentiasa dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik serta dipermudahkan setiap urusan anda pada pagi ini. Okay, saya minta maaf tadi saya ada buat live tetapi sebab ada gangguan teknikal sedikit, jadi saya terpaksa berhentikan gangguan live tersebut. Okay, jadi saya akan terangkan mengenai seperti tajuk yang seperti ringkasan saya tulis di skrin, iaitu kepakaran saya adalah lebih menyeluruh mengenai rempah ratus serta herba. Okey, sebelum itu bagi yang tidak mengenali saya, nama saya Puan Hashina. Saya adalah founder kepada Rempah Inanna. Okey, saya berasal daripada Sarawak. Okey, rempah ratus yang saya keluarkan adalah 100% asli tanpa bahan pengawet dan tanpa bahan-bahan campuran yang lain. Okey, untuk pengetahuan anda, saya mengeluarkan rempah ratus seperti rempah-rempah masak hitam, masak merah, kari ayam, kari ikan, di mana di dalam bentuk serbuk saya ada keluarkan pelbagai jenis, dan di dalam bentuk paste juga saya ada keluarkan masak hitam, masak merah, masak nasi biryani, nasi sarike dan sebagainya. Okey, selain daripada itu, saya terbaru saya ada mengeluarkan cube, iaitu cube masak merah, cube masak hitam, cube laksa Sarawak dan banyak pelbagai jenis lagi cube yang saya akan keluar dan akan menyusul sebelum selepas ini. Okey, selain daripada itu, saya akan tunjukkan secara ringkas sahaja mengenai rempah-rempah yang saya keluarkan sebelum saya teruskan kepada herba. Okey, ini adalah rempah pes masak hitam yang saya keluarkan. Ini adalah serbuk ikan penyet yang saya keluarkan. Okay, saya zoomkan. Okay, serbuk ikan penyet ini anda perlu perap seperti mana anda buat masakan-masakan lain. Ini adalah serbuk kari ayam. Ini adalah yang terbaru. Ini adalah nasi sarike. Yang tunjukkan kemunculan nasi sarike dengan pembungkusan yang terbaru nanti. Saya akan keluarkan dalam page saya di Rempah Inanna. Okey, dan ada pelbagai jenis serbuk dan rempah ratus yang saya keluarkan. Okey, hari ini saya akan menerangkan lebih lanjut mengenai kepakaran saya di dalam rempah ratus dan juga dunia herba. Okey, seperti yang anda ketahui, saya juga ada mengeluarkan serbuk pecah lemak ataupun pil pecah lemak untuk wanita-wanita yang ingin menurunkan berat badan secara ideal. Untuk pengetahuan anda semua, rempah pecah lemak ini saya dah gunakan selama 3 tahun. Sebelum itu, berat badan saya sendiri, saya guna untuk diri saya sendiri terlebih dahulu, di mana berat badan saya pada masa itu adalah 80 kilo. Okey, dan sekarang seperti yang anda nampak, okay, ini adalah berat badan saya yang terbaru, 45 kilogram. Saya akan tunjukkan kepada anda rupa pil pecah lemak yang saya keluarkan sendiri. Okey, ini adalah pil pecah lemak yang saya keluarkan, di mana untuk pil pecah lemak ini anda hanya perlu mengambil 2 kali sehari selepas ataupun sebelum makan. Anda tidak perlu risau sebab pil ini tidak mengandungi bahan kimia atau sebab dia 100% daripada bahan rempah yang saya gunakan. Saya olah ke dalam bentuk herba, membantu kaum wanita dan lelaki yang ingin menurunkan berat badan secara ideal. Okey, di dalam rempah ratus ini anda tidak perlu berpantang makan. Okey, anda perlu mengambil secara konsisten dan anda sendiri akan mendapat impak dan melihat impak bagaimana berat badan, penurunan berat badan anda menurun secara alami. Okey, dan semula jadi. Okey, selain daripada itu, saya akan menerangkan kepada anda mengenai pil pecah lemak ini. Saya ada keluarkan dalam bentuk tepung, okey, serbuk, di mana selain daripada bentuk serbuk yang saya keluarkan, saya juga ada mengeluarkan dalam bentuk pil macam ini.
Okey, saya keluarkan di dalam bentuk serbuk, saya letakkan di dalam uncang teh, okey. Di mana anda perlu minum, anda perlu letak dalam air panas dan minum masa ketika dia suam. Ataupun, okey, anda boleh ambil tepung serbuk pecah lemak, anda campurkan di dalam air Milo. Sekiranya anda rasa agak payah untuk meminum begitu saja, anda boleh terus campur di dalam air Milo ataupun untuk diminum dua kali sehari, pagi dan malam. Okey, satu lagi, saya ada juga mengeluarkan okey, ini adalah kopi pecah lemak. Okey, kopi pecah lemak ini juga saya ada keluarkan di dalam bentuk uncang. Okey, apa yang anda perlu buat, anda perlu rendam dan minum sahaja. Okey, anda boleh minum bila-bila masa, dua kali sehari untuk mendapatkan berat badan yang ideal. Okey, selain daripada itu, okey, untuk ibu-ibu di luar sana ataupun wanita-wanita yang ingin menjaga dalaman badan, okey, saya juga ada mengeluarkan air sirih, air rebusan kunyit, air rebusan halia untuk dalaman badan selain daripada membantu anda untuk menurunkan berat badan. Okey, yang terbaru saya ada keluarkan di dalam bentuk gel. Okey, seperti yang anda nampak sekarang, saya akan tunjukkan. Ini adalah rempah manjakani. Okey, biasanya rempah manjakani untuk keintiman, untuk menjaga dalaman badan wanita yang setelah berkahwin. Tapi saya tukarkan di dalam bentuk serbuk ataupun jelly, anda boleh makan begitu saja. Okey, saya tunjukkan ya. Ini adalah serbuk manjakani yang saya telah olah di dalam bentuk yang agak manis. Okey, anda cuma perlu ambil sedikit saja dalam sesudut teh. Okey, pagi ataupun malam anda boleh minum, makan begitu saja dan bawa ke mana saja anda pergi. Okey, saya akan tunjukkan. Ini adalah gel manjakani untuk merapatkan bahagian sulit anda, yang untuk khas untuk ibu-ibu yang telah bersalin ataupun yang akan, yang inginkan mendapatkan tubuh badan yang ideal. Juga anda boleh ambil jelly manjakani ini. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada rasa pahit, okay? Sebab saya sudah olahkan di dalam bentuk gel. Anda cuma perlu makan macam itu sahaja. Anda boleh bawa ke mana-mana. Saya akan letakkan di dalam batu tiup yang kecil. Anda boleh letak dalam beg, pergi ke mana sahaja anda bawa, nak bawa makan. Anda bawa, boleh pergi ke mana sahaja. Anda boleh bawa jelly manjakani ini ke mana sahaja untuk membantu anda mengambil herba-herba secara mudah. Okay. Satu lagi, okay, saya akan tunjukkan kepada anda. Okay, sebelum-sebelum ini saya ada mengeluarkan jus air kunyit. Okay, di mana jus air kunyit ini mengandungi banyak khasiat. Assalamualaikum, Dek. Okay, apa khabar kita hari tu? Okay, NZ Cahaya. Okay, saya ulang balik. Okay, ini adalah sebelum-sebelum ini saya ada menjual jus air kunyit di dalam bentuk betul, tetapi botol, tapi saya letakkan di dalam bentuk sejuk beku. Okey, tetapi di sini saya akan tunjukkan kepada anda jelly kunyit. Okey, jelly kunyit ini anda boleh gunakan di mana sahaja, anda boleh bawa di dalam beg, anda boleh pergi ke mana saja, bila-bila masa anda boleh mengambil dan memakan jelly kunyit ini. Okey, di dalam bentuk gel saya letakkan, di dalam saya buat di dalam bentuk gel, memudahkan anda untuk memakan. Sekiranya anda tidak tahan dengan rasa yang pahit, anda tidak tahan dengan rasa yang agak, orang kata, susah nak menelan kunyit di dalam bentuk yang pahit. Okey, saya dah buat di dalam bentuk jelly, agak manis sikit. Okey, anda boleh bawa ke mana sahaja, letak di dalam beg, tidak perlu letak dalam botol. Okey, khasiat kunyit ini, okey, dia bukan sahaja untuk membantu pengaliran darah. Okey, dia juga boleh menurunkan berat badan. Dia boleh digunakan untuk awet muda dan pelbagai jenis khasiat-khasiat jeli kunyit ini yang anda boleh dapati. Dan sekiranya anda ingin mengetahui lebih lanjut mengenai jeli kunyit ini, anda boleh terus berhubung dengan saya. Saya kerasa sikit ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jeli kunyit ini dalam bentuk gel. Anda boleh bawa ke mana saja, anda boleh minum, makan di mana saja tempat anda berada tanpa perlu risau.
sama ada dia basi ataupun sebagainya. Sebab saya dah olahkan jeli-jeli ni, kunyit ini dalam bentuk yang sangat baik untuk anda bawa pergi ke mana saja untuk makan. Untuk sekiranya anda betul-betul ingin menurunkan berat badan juga, anda boleh mengambil jeli-jeli kunyit ini untuk membantu anda. Aset jus kunyit ataupun jeli-jeli ini, salah satunya sekiranya anda mengalami masalah sesungut, okay, ataupun masalah sakit perut semasa period, anda juga boleh mengambil jeli kunyit ini untuk membantu anda menurunkan, mengurangkan rasa sakit tersebut. Okay, ada pun banyak hasil-hasil lain dalam jus kunyit, okay, ataupun jeli kunyit ini yang anda perlu ketahui. Okay. Dia sesuai untuk wanita-wanita, gadis-gadis yang barunya, sekiranya gadis-gadis yang sebelum berkahwin tetapi mengalami masalah sesungut pun boleh mengambil jeli-jeli ini. Okay. Itu sahaja daripada saya pada masa ini. Sekiranya anda ingin mengetahui lebih banyak mengenai serbuk pel serpah ratus ataupun herba-herba yang saya keluarkan seperti herba pecah lemak, okay, herba kopi yang saya tunjukkan tadi, okay, ini adalah serbuk kunyit, serbuk pecah lemak di dalam bentuk uncang. Okay, saya akan, mungkin pada masa akan datang, saya akan keluarkan dalam bentuk uncang juga untuk kopi pecah lemak. Okay, saya akan tunjukkan juga. Ini adalah pel untuk rempah pecah lemak tadi dan banyak lagi hasil-hasil lain, rempah ratus lain yang saya keluarkan. Okay, sekiranya anda berminat untuk mengetahui lebih lanjut mengenai rempah ratus, serbuk ataupun paste ataupun herba-herba lain, anda boleh terus berhubung dengan saya. Okey, selain daripada itu, lupa saya nak bagi tahu tadi, saya juga adalah pengeluar kepada set-set berpantang. Okey, saya ada mengeluarkan set berpantang untuk ibu-ibu yang ataupun bakal-bakal ibu yang di dalam berpantang, di mana saya keluarkan di dalam satu set, di mana daripada awal berpantang sampai akhir berpantang ibu-ibu lengkap untuk 44 hari, anda boleh terus berhubung dengan saya. Saya semua lengkap di dalamnya, di mana di dalamnya komplit sekiranya anda ingin memperbanyakkan air susu badan. Dia membantu anda untuk mendapatkan tubuh badan yang ideal, membantu anda untuk mengatur badan-badan, fungsi-fungsi dalaman badan anda secara baik seperti sebelum berkahwin. Okey, itu saja dari saya pada masa ini. Okey, sekiranya anda ingin mengetahui lebih banyak mengenai serbuk ataupun paste tadi, terus pergi ke page saya di Rempah Inana ataupun berhubung dengan saya melalui WhatsApp. Itu saja. Assalamualaikum.